Mana tengok tu lahir. Okay. Share. Jangan lupa follow, share dan like. Dan hakak tangih Wan Takut Bini. Lagu ni dia tak ada kena mengena antara yang hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Dan juga yang telah yang kata apa kalau di Donggala habis dia tu bawa bibin jenazah tu tak ada kena mengena dengan dia. Ada juga kena tu. Alah. Nak tu. Tapi hebat dia. Unik orang Kapua Bedeng. Ada belaka. Ada juga ada JTB Kapua Bedeng. Tak ada dah. Jadi apa kerusinya? Yeah! JTB, JTB, hey, masuk geng Takut Bini. JTB, JTB, masuk geng Takut Bini. Urat ada waktu le besi, kulit kebahati kering, body kate penuh. Muka bekeng jiwa berani. Komo siye silak tari. Belajar kocoh main boksi. Tapi saya hok tak leki. Poyi jenih Takut Bini. Ding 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 ding. Kak suken Takut Bini. Bunyi katanya main tomo. Main boksi. Muka kau tengok Allah takut dah. Tapi saya ngono dah. Takut Bini bagi ni ni. Hai. JTB, JTB. Masuk geng Takut Bini. JTB, JTB. Masuk geng Takut Bini. Walau tubuh napa kuat. Pakai lengit tupi orang. Nampak supo poyi kasih. Kalau salah nak pergi dengar. Kena bawa bini sekali. Kalau tidak tak seharap. Nak tupi bini tak wi. Ding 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 ding. Nak tupi bini tak wi. Ada tengok kau tangan tu bergerak. Akak besi 100-200 kilo sehari ni. Bagi ni bagi hebat ni. Tapi tu main kedah. Tapi kat nak tubik kedah tak boleh. Ini Takut Bini. JTB, masuk ke Takut Bini. JTB, JTB, masuk ke Takut Bini. JTB, JTB, masuk geng Takut Bini. Tengok orang tino lalu. Tak boleh lepo gak nak panggil. Piwi, piwi dia I love you. Duduk di rumah jiwa lebih. Bisa rekok tanduk lembu. Mata luah nampak bekeng. Duduk di rumah basuh baju. Nanok nasi jemo kai. Ding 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 ding. Nanok nasi jemo kai. Tak boleh tengok tina lalu. Cara nak ngejah selalu. Tapi gak ada dua moh basuh kai, basuh baju, basuh pinggir. Kau muka Takut Bini. Ni muka Takut Bini ni. Apa khabar semua? Hak Takut Bini. Share dulu. JTB, masuk geng Takut Bini. JTB, JTB, masuk geng Takut Bini. Duduk kedai ajak saya. Tai bayar-bayar sore. Suar baju nampak style. Lebih pada bini. Rokok daun jale cabai. Rokok sekerik ados batik. Kita bawa duit sekali. Duit ia bini pergi. Ding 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 ding. Duit ia bini pergi. Itulah hak Takut Bini lah. Bukan sakat tengok sorang ya, Takut Bini. Belakor tu Takut Bini. Terima kasih. Itu dia bersama dengan Manhan dan juga Aris Kapila dengan lagunya JTB Gang Takut Bini. Last kali dia